bagaimana sejarah wujudnya fatwa mengikut sirah Rasulullah dan apakah peranannya dalam menjaga kemaslahatan ummah? Silakan Ustaz. Alhamdulillah, terima kasih kepada pengurusi majlis Saudara Muhammad Farid berkenaan dengan apa yang dikatakan sebagai fatwa dan bagaimana sejarah fatwa di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fatwa ini dari sudut bahasa lughah adalah jelas, terang. Jelas, terang bermakna menerangkan sesuatu ataupun menjelaskan sesuatu ataupun mengeluarkan pandangan terhadap sesuatu, itu dipanggil sebagai fatwa. Dari sudut istilah, fatwa ialah menerangkan hukum hakam yang wajib, sama ada sunat atau harus, haram atau makruh daripada mufti yang bertauliah. Ini dipanggil sebagai fatwa dari sudut istilah. Fatwa dari sudut istilah adalah menerangkan ataupun menjelaskan hukum hakam. Okey, menerangkan sesuatu isu berkenaan sama ada sesuatu itu wajib, perlu dibuat, ataupun sunat, ataupun harus, ataupun haram, ataupun makruh. Ini adalah fatwa. Kalau kita lihat sejarah di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fatwa ini bermula. Fatwa ini bermula daripada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri. Kalau kita lihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab persoalan sahabat yang dilontarkan, maka turun Al-Quran. Jadi Nabi Muhammad sendiri yang mengeluarkan fatwa berdasarkan Al-Quran, berdasarkan kepada asbabun nuzul, dan apa sahaja persoalan atau isu semasa yang datang daripada para sahabat pada zaman Rasulullah, Nabi Muhammad SAW yang menjawab persoalan sahabat, yang dipanggil sebagai hadis itu sebagai asbabul urud. Ini zaman Nabi, bahwa Nabi Muhammad sendirilah yang mengeluarkan fatwa itu. Nabi Muhammad SAW yang mengeluarkan fatwa. Kalau kita lihat sahabat-sahabat Nabi juga ada yang mengeluarkan fatwa setelah Nabi Muhammad SAW wafat. Para sahabat mengeluarkan fatwa. Kalau kita lihat pada zaman Nabi Muhammad SAW pun sudah terdiri daripada mujtahid. Muncul mujtahid, seorang yang boleh mengeluarkan fatwa. Contohnya Gabir Yaman, Muaz bin Jabal yang wafat 640 Masehi. Beliau mengeluarkan fatwa berkenaan dengan ibadah maupun duniawi kerana Muaz bin Jabal dihantar di Yaman dan banyak permasalahan baru, dan Muaz menjawab persoalan-persoalan dan mengeluarkan fatwa. Jadi di Gabir Yaman pada masa itu, institusi fatwanya adalah Muaz bin Jabal. Begitu juga Zaid bin Sabit yang mengetuai lembaga fatwa di Madinah telah mengeluarkan beberapa fatwa. Zaid bin Sabit, sahabat Nabi. Ini pun dipanggil sebagai mufti sebenarnya. Ibnu Abbas mengeluarkan bermacam-macam fatwa, sehingga fatwa-fatwa Ibnu Abbas dikumpulkan menjadi 20 jilid oleh dinasti Abbasiyah pada zaman Khalifah Al-Ma'mun. Jadi dalam sejarah fatwa ini, Nabi Muhammad SAW sendiri yang mengeluarkan fatwa. Kemudian apabila mengantar Nabi Muhammad SAW mengantar para sahabat ke beberapa tempat daerah ataupun beberapa kawasan, mereka lah yang akan mengeluarkan fatwa, berdasarkan kepada hadis Muaz bin Jabal. Ini juga berdasarkan kepada ayat Al-Quran. Perkataan fatwa ini berasal daripada Al-Quran. Al-Quran menyebut, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa yastaftunaka fin nisa. Yastaftunaka, mereka meminta fatwa. Jadi Nabi sendirilah yang mengeluarkan fatwa. Jadi institusi terbesar fatwa ada daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini dalam sejarah bahwa Nabi lah yang akan mengeluarkan fatwa berkenaan dengan hukum hakam yang wajib, yang harus, yang haram, yang makruh, yang sunat pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini legasinya sampai kepada para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita lihat selepas Nabi Muhammad SAW, legasi Nabi Muhammad SAW berpindah ke tangan 4 khalifah. 4 khalifah inilah yang mufti sebenarnya. Mereka hakim yang memerintah, yang memutuskan. Mereka juga qadhi, mereka juga yang memutuskan suatu permasalahan. Kalau ada pergaduhan tanah, perebutan tanah, mereka juga yang akan memutuskan, dan mereka juga mufti yang mengeluarkan fatwa. Itu Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Sayyidina Ali. Jadi 4 khalifah inilah yang sebagai institusi fatwa pada zaman sahabat.
Pada zaman Al-Khalifatul Rasyidin, mereka inilah mufti, mereka juga hakim, mereka juga qadhi yang memutuskan perkara. Kemudian pada masa itu juga ada mujtahid-mujtahid di samping mereka, 4 orang mujtahid yang mu'tabar, yaitu Abdullah bin Mas'ud yang banyak mengeluarkan fatwa. Abdullah bin Mas'ud menghafal hampir 2000 hadis, riwayatnya yang diambil daripada Bukhari Muslim, hampir 2000 hadis Abdullah bin Mas'ud. Zaid bin Sabit, begitu Abdullah bin Umar dan Abdullah bin Abbas, seorang fuqaha ataupun seorang faqih, seorang ahli tafsir. Jadi institusi fatwa pada masa ini adalah 4 khalifah. Di samping itu ada mujtahid para sahabat, yaitu Abdullah bin Mas'ud, Zaid bin Sabit, Abdullah bin Umar dan Abdullah bin Abbas. Ini juga berdasarkan kepada hadis Muaz, bahwa Nabi Muhammad SAW pernah mengutuskan Muaz ke Yaman, berkata, kalau ada sesuatu perkara apa yang cara engkau menghukumkannya. Jadi Muaz mengatakan, saya berhukum dengan kitab Allah, kalau tiada dalam kitab Allah ataupun tiada dalam Al-Quran, maka dengan sunnah Nabi. Kalau tiada dalam sunnah Nabi, maka ijtihad. Jadi ini pengiktirafan Rasulullah SAW, institusi fatwa. Maksudnya sesuatu perkara itu kalau tidak ditemui dalam Al-Quran dan sunnah, perlu ijtihad. Ini yang dipanggil sebagai mujtahid. Kemudian Nabi Muhammad SAW mengucapkan Alhamdulillah, menandakan bahwa para sahabat mempunyai keahlian untuk mengeluarkan fatwa. Begitulah setiap zaman itu perlu ada ahlinya yang pakar ataupun yang memahami cara mengeluarkan istinbatul hukum. Ini pada zaman Nabi Muhammad SAW, pada zaman sahabat. Kemudian kalau kita lihat zaman-zaman setelah itu, institusi fatwa terdiri daripada 4 individu ataupun 4 figura yang terpenting, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Hambali. Mereka inilah sebagai institusi fatwa, sehingga mereka ini menjadi madrasah, institusi. Mereka menjadi institusi yang melahirkan berbagai ulama-ulama selepasnya. Sebagai contoh, Imam Hanafi melahirkan Abu Yusuf, seorang mufti pada zaman Abbasiyah, pada zaman Al-Hadi, Al-Ma'mun, pada zaman Abu Yusuf ini mengeluarkan pelbagai fatwa pada zamannya, pada zaman Abu Yusuf, anak murid Imam Hanafi. Jadi apa maksudnya? Sejarah fatwa, sejarah mengeluarkan hukum hakam itu, sejarah ijtihad itu pada periode yang ketiga adalah terdiri daripada figura 4 ini. Inilah yang figura 4 yang terpenting yang mengeluarkan hukum hakam berdasarkan ahli sunnah wal jamaah. Setelah Imam Malik, lahirnya Imam Syafi'i dan Imam Hambali. 4 figura inilah yang dikatakan sebagai pengeluar fatwa. Jadi kita dapat lihat fatwa itu ialah mengeluarkan hukum hakam. Mengeluarkan hukum hakam pada zaman Nabi adalah Nabi Muhammad SAW. Setelah itu para sahabat yang 4. Kemudian ada mujtahid di beberapa beberapa tempat, beberapa daerah itu juga menjadi mujtahid. Kemudian zaman yang ketiga ataupun munculnya mazhab. Mazhab adalah cara mengeluarkan hukum hakam pada zaman 4 ini. Jadi zaman itu sehingga membesar ataupun sehingga mengeluarkan hukum hakam berdasarkan kepada Al-Quran dan Sunnah. Kalau kita lihat juga sejarah nih, pada zaman Umayyah, Khalifah Umar Abdul Aziz sendiri yang sebagai hakim mengarahkan Al-Qadi untuk menghakimi. Sesuatu isu yang berlaku, maka Khalifah Umar lah menyuruh Qadi, hakim. Walaupun sebenarnya Khalifah Umar seorang al-fuqaha sebenarnya, tapi di sisinya ada seorang Qadi ataupun mufti yang memutuskan. Pada zaman dahulu Qadi itu juga adalah mufti. Kemudian berlaku pada zaman Abbasiyah, pada zaman Khalifah Al-Hadi dan pada zaman Al-Ma'mun juga melantik qadi ataupun pemutus sesuatu perkara itu, pemutus sesuatu hukum hakam pada zamannya adalah Abu Yusuf, dan beliau juga adalah seorang mufti. Jadi pada zaman ini sudah lantikan mufti. Kalau dahulu sebelum Abbasiyah ataupun Umar bin Abdul Aziz, yang jadi mufti, yang menjadi hakim itu khalifah itu sendiri. Nabi Muhammad juga mufti, begitu juga empat khalifah juga seorang mufti, dan begitu juga pada zaman 4 mazhab juga mereka juga mufti. Pada zaman Abbasiyah dilantikan Abu Yusuf sebagai mufti dan qadi pada zaman ini. Kemudian di Khurasan, di beberapa tempat mereka ada satu Syekhul Islam, bermakna satu orang inilah yang mengeluarkan hukum hakam. Syekhul Islam inilah yang akan mengeluarkan hukum hakam, sama ada sesuatu itu
perlu dibuat atau tidak boleh dibuat berdasarkan kepada maqasid syariah, itu menjaga kepentingan maqasid syariah ini, muncul satu orang Syekhul Islam, dan Syekhul Islam inilah yang dipanggil sebagai mufti untuk kawasan Khurasan. Sudah ada lantikan satu orang mufti. Kemudian kita lihat dalam sejarah, dinasti Imam Malik telah melantik 4 mufti berdasarkan kepada 4 mazhab. Kerana pada masa itu legasi-legasi 4 mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali bersambung sehingga membentuk sebuah madrasah-madrasah yang besar. Setiap madrasah yang besar ini ataupun 4 mazhab ini ada lantikan untuk seorang mufti itu di dalam mazhabnya menentukan hukum hakam dalam sesuatu isu. Maka 4 mufti inilah yang memutuskannya. Jadi mengamalkan sesuatu itu, ibadah itu berdasarkan mazhab tersendiri. Jadi ini yang kita lihat pada zaman dinasti Imam Malik, setelah dinasti Salahuddin Al-Ayyubiyah di Mesir. Dan kalau kita seterusnya dalam sejarah fatwa di Andalusia, di Spanyol, mufti berperanan penasihat sultan. Ini yang kita gunakan di tanah Melayu kita lah, bahwa ada mufti. Setiap sultan itu ada muftinya ataupun ketua agamanya yang menjaga agama Islam ataupun yang memulakan hukum hakam. Di zaman Andalusia juga, mereka juga setiap daerah itu mempunyai satu orang mufti, dan inilah yang kita laksanakan di Malaysia. Setiap negeri ada muftinya sendiri untuk menjaga satu kawasan ataupun satu wilayah itu. Pada zaman Utsmaniyah juga mempunyai pelbagai banyak mufti, beberapa mufti yang mengeluarkan fatwa yang diketuai oleh Syekhul Islam ataupun Syekhul Islam. Bermakna mufti-mufti ini berkumpul untuk menentukan satu perkara. Jadi mana pada zaman Utsmaniyah sudah muncul yang kita buat seperti kita buat ni, Majlis Kebangsaan Islam ni ataupun Al-Ehwal Islam atau dipanggil sebagai MKI. Mufti-mufti berkumpul untuk mengeluarkan satu fatwa. Jadi kita menghormati fatwa yang dikeluarkan MKI kerana dia ditandatangani oleh mufti-mufti seluruh Malaysia. Jadi pada zaman Utsmaniyah sudah muncul. Dari sinilah munculnya dipanggil sebagai muzakara ataupun perkumpulan mufti-mufti untuk mengeluarkan satu hukum hakam yang diketuai oleh Syekhul Islam ataupun ketua mufti. Antara beberapa mufti itu ada seorang ketua. Ini berlaku pada zaman Utsmaniyah. Perkembangan institusi mufti itu daripada individu kepada badan, kepada institusi yang besar yang diketuai oleh seorang mufti yang mengetuai beberapa mufti yang akan menjawab soalan-soalan daripada masyarakat, akan disemak dan ditulis oleh mufti-mufti dan dibincangkan sehingga mengeluarkan satu keputusan yang tuntas untuk masyarakat pada zaman Utsmaniyah.